Baiklah, pemilihan Majlis Tertinggi UMNO akan diadakan pada 5 Oktober depan serentak dengan mesyuarat perwakilan bahagian di seluruh negara. Perkara berkenaan dimaklumkan Presiden Parti Datuk Seri Najib Razak pada mesyuarat Majlis Tertinggi MT pada Jumaat petang. Selain itu, katanya pemilihan jawatan tertinggi sayap wanita, pemuda dan puteri UMNO akan diadakan secara berasingan pada 28 September ini. MT juga memutuskan Perhimpunan Agung UMNO akan diadakan pada 2 sehingga 7 Disember depan. Najib berkata pemilihan UMNO kali ini merupakan tahun pertama menggunakan perlembagaan baharu parti. Tahun ini ialah tahun pertama di mana perlembagaan baru UMNO akan dikuatkuasakan. Justru kaedah pemilihan jawatan-jawatan dalam parti berdasarkan kepada perlembagaan baru telah diputuskan dalam mesyuarat Majlis Tertinggi pada hari ini. Pendaftaran calon bagi semua jawatan sama ada di peringkat Ahli Majlis Tertinggi, Bahagian dan Pergerakan Sayap-Sayap pada 7 Disember di Badan Perhubungan UMNO Negeri.